2 Tawarik bab 27. Yotam berumur 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 16 tahun. Nama ibunya ialah Yerusa, anak Zadok. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, seperti semua yang dilakukan Uzia ayahnya. Hanya dia tidak masuk ke dalam bait suci Tuhan. Namun demikian, rakyat masih terus melakukan kemungkaran. Dia membina pintu gerbang atas di bait Tuhan dan mengerjakan banyak pembinaan pada tembok Ofel. Dia turut membina kota-kota di pergunungan Yehuda, serta beberapa buah kubu dan menara di kawasan hutan. Dia berperang melawan Raja Bani Amon dan mengalahkan mereka. Pada tahun itu juga, Bani Amon mempersembahkan kepadanya 100 talenta perak, 10.000 kor gandum, dan 10.000 kor barli. Demikian pula pada tahun kedua dan tahun ketiga. Yotam menjadi kuat karena dia mengarahkan hidupnya kepada Tuhan Allahnya. Riwayat Yotam yang selebihnya, semua peperangannya dan perilakunya, sesungguhnya semua itu tertulis dalam kitab Raja-Raja Israel dan Yehuda. Umurnya 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 16 tahun. Lalu Yotam dibaringkan bersama nenek moyangnya, dan dia dimakamkan di kota Daud. Maka Ahaz anaknya menaiki takhta menggantikannya. Yesaya bab 9. Meskipun begitu, tidak akan ada lagi kesuraman bagi mereka yang dahulu berada dalam kesusahan. Pada zaman dahulu, dia memandang rendah tanah Zebulon dan tanah Naftali. Tetapi pada kemudian hari, dia akan memuliakan jalan dekat laut di seberang sungai Yordan, Galilea, daerah bangsa-bangsa asing. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat cahaya yang gemilang. Bagi mereka yang tinggal di negeri yang di bawah bayangan maut, cahaya telah bersinar. Engkau melipat gandakan jumlah bangsa itu, engkau memperbesar sukacita mereka. Mereka bersukacita di hadapanmu, seperti orang bersukacita pada musim menuai, seperti orang bergembira apabila membahagi-bahagikan jarahan, karena kuk yang ditanggung mereka dan kayu pikulan di bahu mereka, yaitu tongkat para penindas mereka, telah kau hancurkan seperti pada zaman orang Midian. Setiap sepatu yang berderap dalam deru peperangan dan pakaian yang berlumuran darah akan dibakar dan menjadi bahan bakar untuk api. Sesungguhnya seorang anak telah lahir bagi kita, seorang putra telah dikurniakan bagi kita. Di atas bahunya tampuk pemerintahan, dan namanya akan disebut Penasihat Ajaib, Allah Perkasa, Bapa Kekal, Raja Damai. Pertumbuhan pemerintahannya serta damai tidak akan ada habisnya atas takhta Daud dan atas kerajaannya. Dia akan mengukuhkan dan menopangnya dengan keadilan dan perbenaran dari sekarang untuk selama-lamanya. Semangat Tuhan alam semesta yang meluap-luap bagi umatnya akan membuat semua hal ini terjadi. Tuhan menyampaikan firman kepada Yakub, dan firman itu akan menimpa Israel. Seluruh bangsa itu akan mengetahuinya, yaitu Efraim dan penduduk Samaria, yang berkata dalam keangkuhan dan kesombongan hatinya, Tembok bata telah roboh, tetapi kita akan membina kembali dengan batu pahat. Pokok-pokok ara telah ditebang, tetapi kita akan menggantikannya dengan pokok-pokok aras. Tuhan membangkitkan lawan-lawan Rezin untuk menyerang mereka dan menggerakkan musuh-musuh mereka. Orang Aram dari timur dan orang Filistin dari barat melahap Israel dengan mulut ternganga. Meskipun semua ini terjadi, belum juga murkanya surut dan tangannya masih tetap terhulur. Tetapi bangsa itu tidak kembali kepada Dia, yang masih menghulurkan tangannya dan tidak mencari hadirat Tuhan alam semesta. Oleh sebab itu, Tuhan akan mengerat dari Israel baik kepala mahupun ekor, baik pelepah palma mahupun gelagah dalam sehari sahaja. Para tua-tua dan yang terhormat, itulah kepala,
Sedangkan para nabi yang mengajarkan dusta, itulah ekor. Para pemimpin menyesatkan bangsa ini, dan orang yang dipimpin mereka menjadi kacau. Oleh sebab itu, Tuhan tidak bersukacita dengan kaum muda mereka, dan tidak mengasihani anak-anak yatim serta balu-balu mereka, kerana mereka semua munafik dan jahat, setiap mulut mengucapkan kekejian. Meskipun semua ini terjadi, belum juga murkanya surut, dan tangannya masih tetap terhulur. Sungguh, kefasikan menyala-nyala seperti api, melahap duri dan onak, membakar belukar di hutan sehingga asapnya berkepul-kepul naik. Oleh murka Tuhan alam semesta, negeri itu hangus, dan bangsa itu menjadi seperti bahan bakar untuk api. Tiada seorang pun menyayangkan saudaranya. Mereka merenggut di sebelah kanan, tetapi tetap lapar. Mereka makan di sebelah kiri, tetapi tidak juga kenyang. Masing-masing memakan daging lengannya sendiri. Manasye memakan Efraim, Efraim memakan Manasye, dan bersama-sama mereka melawan Yehuda. Meskipun semua ini terjadi, belum juga murkanya surut, dan tangannya masih tetap terhulur. Yesaya bab 10. Malangnya mereka yang membuat ketetapan-ketetapan yang jahat, dan para juru tulis yang menuliskan kezaliman, untuk menjauhkan fakir miskin daripada mendapat keadilan, serta merampas hak orang yang tertindas antara umatku, supaya mereka dapat menjarah balu dan merampas harta anak yatim. Apa yang akan kamu lakukan pada hari penghukuman? Pada waktu kebinasaan datang dari jauh, kepada siapa kamu hendak berlari meminta tolong? Dan di mana kamu hendak meninggalkan kekayaanmu? Tak ada yang dapat dilakukan selain meringkuk antara tahanan atau tewas antara orang yang terbunuh. Meskipun semua ini terjadi, belum juga murkanya surut, dan tangannya masih tetap terhulur. Malangnya Asyur, rotan amarahku, tongkat di tangannya ialah murkaku. Aku mengutusnya kepada bangsa yang munafik. Aku memerintahkannya melawan umat yang kumurkai, untuk melakukan penjarahan dan mengadakan perampasan, serta menginjak-injak mereka seperti lumpur di jalan. Tetapi rupanya bukan demikian niatnya, dan bukan demikian rancangan hatinya. Hatinya malah berniat memusnahkan dan melenyapkan banyak bangsa. Dia berkata, "Bukankah kesemua panglimaku itu raja? Bukankah Kalno sama seperti Karkemis? Bukankah Hamat sama seperti Arpad? Bukankah Samaria sama seperti Damsyik? Sebagaimana tanganku telah menjangkau kerajaan para berhala, padahal patung-patung ukirannya melebihi patung-patung di Yerusalem dan Samaria. Tidakkah demikian juga akan kulakukan terhadap Yerusalem dan berhala-berhalanya, seperti yang kulakukan terhadap Samaria dan berhala-berhalanya? Jadi, apabila Tuhan telah menyelesaikan segala pekerjaannya di Gunung Sion dan di Yerusalem, Dia akan menghukum Raja Asyur atas kesombongan hatinya dan atas sikapnya yang angkuh." Dia berkata, "Aku telah melakukannya dengan kekuatan tanganku dan dengan kebijaksanaanku, karena aku memiliki pengertian. Aku memindahkan batas bangsa-bangsa dan menjarah perbendaharaan mereka. Dengan perkasa telah kuturunkan orang yang duduk di atas takhta. Tanganku menjangkau kekayaan suku-suku bangsa seperti menjangkau sarang burung. Seperti orang meraup telur-telur yang ditinggalkan induknya, demikianlah aku meraup seluruh bumi. Tidak ada yang mengepak-ngepakkan sayap, yang membuka paru untuk mencicit-cicit. Masakan kapak memegahkan diri terhadap orang yang mengayunkannya? Masakan gergaji membesarkan diri terhadap orang yang menggerakkannya? Seolah-olah rotan menggerakkan orang yang mengangkatnya, seolah-olah tongkat mengangkat orang yang tentu bukan kayu. Itulah sebabnya Tuhan, Allah alam semesta, akan menjadikan kurus orangnya yang tegap, dan di bawah kemuliaannya suatu kobaran akan dinyalakan.
seperti api yang menyala-nyala. Cahaya Israel akan menjadi api. Allahnya yang Maha Suci akan menjadi nyala api. Api itu akan membakar dan melahap duri dan onaknya dalam sehari sahaja. Dan dia akan menghabiskan kelimpahan hutan Asyur dan ladangnya yang subur, jiwa ataupun jasad, sehingga ia menjadi seperti orang sakit yang terus kian lemah sampai binasa. Sisa pokok hutannya akan berjumlah sedikit sahaja, sehingga seorang anak pun dapat mencatatnya. Pada waktu itu, saki-baki umat Israel dan orang yang terselamat daripada kalangan keturunan kaum Yakub tidak akan bersandar lagi kepada Dia yang mengalahkan mereka, tetapi dengan sungguh-sungguh akan bersandar kepada Tuhan yang Maha Suci, Allah Israel. Ada satu saki-baki yang akan kembali, yaitu saki-baki keturunan Yakub, kepada Allah yang perkasa. Sekalipun pendudukmu, wahai Israel, sebanyak pasir di laut, hanya segelintir bakinya yang akan kembali. Kebinasaan telah ditentukan, dan daripadanya kebenaran meluap-luap. Sungguh, kesudahan yang telah ditentukan akan dilaksanakan dengan muktamad oleh Tuhan, Allah alam semesta di seluruh bumi. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan, Allah alam semesta. Wahai umatku yang tinggal di Sion, jangan takut kepada orang Asyur apabila mereka memukul kamu dengan rotan dan mengangkat tongkat mereka melawan kamu, seperti yang dilakukan orang Mesir dahulu. Kerana tinggal sebentar sahaja, murkaku akan berakhir, dan amarahku akan ditujukan untuk menghancurkan mereka. Tuhan alam semesta akan mendatangkan cemeti terhadap mereka, seperti pada waktu orang Midian ditumbangkan di batuan Oreb. Tongkatnya akan diangkat ke atas laut, seperti di Mesir dahulu. Pada waktu itu, beban mereka akan disingkirkan daripada bahumu, dan kuk mereka dari tengkukmu. Kuk itu akan musnah kerana kegemukanmu. Asyur telah memasuki Ayat melalui Migron. Disimpannya barang-barangnya di Mikmas. Mereka melintasi tempat penyeberangan dan berkata, Geba ialah tempat kita bermalam. Rama gementar, penduduk Gibea Saul melarikan diri. Memekiklah dengan nyaring, wahai putri Galim. Perhatikanlah, wahai Laisha, Anatot yang malang. Warga Madmena melarikan diri, penduduk Gebi mencari perlindungan. Hari ini juga Asyur akan berhenti di Nob. Dia akan mengacung-acungkan tinjunya kepada gunung putri Sion, yaitu bukit Yerusalem. Sesungguhnya, Tuhan, Allah alam semesta, akan memotong dahan-dahan pokok dengan kekuatan yang dahsyat. Yang berukuran tinggi akan ditebang, dan yang menjulang akan direndahkan. Dia akan menebas belukar hutan dengan kapak besi, dan Lebanon pun akan tumbang oleh Yang Maha Kuasa. Yesaya bab 11. Suatu tunas akan keluar daripada tunggul Isai, suatu cabang daripada akarnya akan berbuah. Roh Tuhan akan diam padanya, roh kebijaksanaan dan pengertian, roh nasihat dan keperkasaan, roh pengetahuan dan takut kepada Tuhan. Takut kepada Tuhan ialah kesukaannya. Dia tidak akan menghakimi menurut apa yang tampak di hadapan matanya, atau memutuskan perkara menurut apa yang didengar oleh telinganya. Tetapi dia akan menghakimi orang miskin dengan perbenaran, dan memutuskan perkara dengan keadilan bagi orang yang tertindas di bumi. Dia akan menghukum bumi dengan rotan daripada mulutnya, dan dengan nafas mulutnya dia akan mematikan orang fasik. Perbenaran adalah sabuk di pinggangnya, dan kesetiaan adalah ikat pinggangnya. Serigala akan tinggal bersama-sama domba, harimau bintang akan berbaring dengan anak kambing. Anak lembu, anak singa, dan ternakan yang tambun akan tinggal bersama-sama, dan kesemuanya akan dipimpin oleh seorang anak kecil.
Lembu betina dan beruang akan sama-sama meragut rumput. Anak masing-masing akan berbaring bersama-sama, dan singa akan makan jerami seperti lembu. Anak yang masih menyusu akan bermain-main dekat lubang ular senduk, dan anak yang cerai susu akan menghulurkan tangannya ke dalam liang ular berbisa. Tidak ada yang akan berbuat jahat ataupun membinasakan di seluruh gunungku yang suci, kerana bumi akan penuh dengan pengetahuan tentang Tuhan, seperti air meliputi laut. Pada waktu itu, tunas Isai akan berdiri sebagai panji-panji bagi suku-suku bangsa. Dia akan dicari oleh bangsa-bangsa, dan kediamannya akan menjadi mulia. Pada waktu itu, Tuhan akan menghulurkan tangannya lagi untuk menebus saki-baki umatnya yang masih tertinggal, yaitu dari Asyur, dari Mesir, dari Patros, dari Kush, dari Elam, dari Sinier, dari Hamat, dan dari pulau-pulau di laut. Dia akan mengangkat panji-panji bagi bangsa dan akan menghimpunkan orang Israel yang terbuang. Dia akan mengumpulkan orang Yehuda yang tercerai-berai dari keempat-empat penjuru bumi. Dengki Efraim akan hilang, dan orang yang menyesakkan Yehuda akan dilenyapkan. Efraim tidak akan dengki terhadap Yehuda, dan Yehuda tidak akan menyesakkan Efraim. Sebaliknya, mereka akan terbang ke lereng gunung orang Filistin di sebelah barat. Bersama-sama, mereka akan menjara Bani Timur. Mereka akan menghulurkan tangan untuk mencengkam Edom dan Moab, dan Bani Amon akan tunduk mematuhi mereka. Tuhan akan membinasakan sama sekali teluk laut Mesir. Dengan anginnya yang panas, Dia akan mengayunkan tangannya kepada sungai Efrat dan memukulnya menjadi 7 batang anak sungai, sehingga orang dapat menyeberanginya dengan berkasut. Maka akan ada jalan raya dari Asyur bagi saki-baki umatnya, sama seperti yang ada bagi Israel dahulu pada waktu mereka keluar dari tanah Mesir. Yesaya bab 12. Pada hari itu kamu akan berkata, Aku mau mengucap syukur kepadamu ya Tuhan, kerana sungguh pun Engkau telah murka kepadaku, murkamu telah surut, dan Engkau menghiburkan aku. Sesungguhnya Allah ialah penyelamatanku. Aku percaya dan tidak gentar, kerana Tuhan Allah sajalah kekuatanku dan puji-pujianku. Dia telah menjadi penyelamatanku. Dengan girang, kamu akan menimba air daripada mata air penyelamatan. Pada hari itu, kamu akan berkata, Ucapkanlah syukur kepada Tuhan, serulah namanya. Beritahukanlah perbuatannya kepada bangsa-bangsa. Masyurkanlah bahawa namanya luhur. Lantunkanlah puji-pujian bagi Tuhan kerana perbuatannya agung. Biarlah hal ini diketahui di seluruh bumi. Pekiklah dan bersorak-sorailah, wahai penduduk Sion, kerana Yang Maha Suci, Allah Israel, agung di tengah-tengahmu.